Salam warga, kita bersama lagi dalam uh, ruang bicara yang dibawakan kepada anda di uh, Bernama TV dan uh, sudah tentulah uh, hari ini juga kita memilih satu lagi uh, topik yang uh, cukup relevan sebenarnya dengan uh, perkembangan semasa. Dan uh, topik yang uh, kita pilih hari ini di ruang bicara ialah Covid-19 implikasi dan tindakan untuk sektor Perladangan dan Komoditi Tetamu yang cukup istimewa Sudah pun berada bersama saya di studio Orang Bicara untuk bercakap tentang isu ini Jadi kita ingin mengucapkan terima kasih Dan juga selamat datang Sebenarnya sekali lagi Kepada yang berhormat, Datuk Dr. Muhammad Khairuddin Aman Razali yang merupakan Menteri Perusahaan Perladangan dan Komoditi Jadi, Dok, apa khabar? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Atas jeputan pada kali ini Kali yang kedua sebenarnya Betul. selepas kerajaan baru Dan saya masih ingat lagi bila datuk sebut ini kali hmm. kedua. Hmm. Kali uh, pertama dulu pada 4 hari bulan uh, Mac. Ya, ya, ya. Kita bercakap ketika itu tentang dimensi dan uh, cabaran perikatan nasional. Ya, ya, Jadi uh, dengan uh, apa ni apabila negara pula dilanda dengan wabak uh, COVID-19 ini. Jadi ini betul-betul merupakan satu cabaran ya, yang cukup besar untuk mengurus negara ketika dalam keadaan musibah. Betul. Itu satu ujian besar tetapi menjadi satu ruang untuk kita menonjolkan kemampuan hmm. untuk kita mengurus sebuah negara. Ya. Kalau dalam keadaan konflik dan juga musibah kita boleh uruskan, hmm. maka tentulah dalam keadaan biasa kita lebih mampu untuk uruskan negara insya-Allah. InsyaAllah. Ya. Dan uh, kepada anda yang sedang uh, bersama kami ketika ini, seperti biasalah uh, kami juga sebenarnya memberi ruang dan juga peluang kepada anda. Untuk uh, bertanya apa saja berkaitan dengan topik yang uh, kita bincangkan ini Jadi uh, jangan lupa dua talian uh, telah pun kami sediakan kepada anda Di 03 2059 dan juga 03 2059 -4625. Baiklah, uh, mungkin uh, tidak terlewatlah terlebih dahulu saya ambil kesempatan ini uh, Untuk sekali lagi mengucapkan uh, setinggi-tinggi tahniah uh, Kepada Datuk uh, Dr. Muhammad Khairuddin Kerana dilantik uh, sebagai Menteri uh, Perusahaan Perladangan dan Komoditi Dalam uh, Kabinet ya, ya. Malaysia tapi uh, ramai juga mungkin yang ingin mengetahui sebenarnya fungsi uh, dan juga peranan yang dimainkan oleh Kementerian Perusahaan Perladangan dan Komoditi do. Ya bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Pertamaannya saya ucapkan terima kasih atas ucapan tadi. Tetapi ia suatu ucapan yang menggambarkan hasrat yang besar. Ya. Kerana ia tanggungjawab yang besar untuk saya tanggung Betul. Kerana kementerian yang saya diberi amanah untuk menjaganya ini Kementerian mm -hmm. yang sangat besar fungsinya pada rakyat mm -hmm. Kalau kita mahu lihat dari sudut kepentingan uh, Kementerian Perusahaan Peradangan dan Komoditi Kita lihat pada sudut empat perkara Pertama sekali kita lihat dari sudut uh, nilai ekspor yang datang daripada sektor peradangan dan komoditi iaitu hmm. sebanyak 1256 bilion hmm. iaitu 12.7% daripada keseluruhan ekspor hmm. bagi tahun 2019, itu satu yeah. yang kedua kita lihat dari sudut KDNK hmm. uh, sektor peradangan dan komoditi menyumbang sebanyak 858 bilion iaitu lebih kurang 6% daripada keseluruhan mm -hmm. KDNK kita yang berjumlah 1420 bilion. Yeah. Itu besar. Yeah. Yang ketiga kita lihat pada mereka yang menjadi customer kami atau pelanggan kami mm -hmm. iaitu pekebun kecil yang mana mereka ini berjumlah 977,206 orang. Mm. Hampir 1 juta pegawai yeah. kecil. Dalam keadaan rakyat Malaysia berjumlah 32 juta mm. dan 1 juta ini tentulah melibatkan keluarga yang jumlah semuanya ialah hampir 5 juta. Berarti mm. Berarti hampir 1 6 daripada rakyat Malaysia. Mm. Yeah. Artinya besar dan saiz uh, tanah ataupun uh, saiz tanah yang digunakan untuk menanam ialah hmm. sebanyak 2.44 juta hektar itu sebanyak 34.9% tanaman hmm. agri-komoditi hmm. yang keempat kita lihat dari sudut keluasan tanaman keseluruhannya di bawah kementerian saya kita melihat atau kita uh, menyelia hmm. 7.01 juta hektar itu sebanyak 93.8% keseluruhan tanah pertanian negara kita. Artinya memang Uh, kerja besar mengurusi uh, Kementerian Perusahaan Peladangan dan Komuniti ini mm. Memberi kesan pada negara Memberi kesan kepada rakyat bawahan Pada rakyat B40 itu utamanya Dan mm. juga memberi kesan kepada keseluruhan pendapatan negara dan ekspor negara mm. Itulah besar tanggungjawab Yang perlu saya galas mm. Dan tentu harapan yang besar oleh rakyat Untuk saya buat yang terbaik mm. Maka yang saya perlukan ialah Doa daripada rakyat Malaysia Betul. Dan kalau kita lihat dari sudut uh, Structure tugasan di peringkat kementerian. Kita ya. ada 8 komoditi utama yang perlu kita perhalusi. Hmm. iaitu bermula yang pertama paling besar ialah sawit, ya. yang kedua getah, yang ketiga kayu kayan, hmm. yang keempat koko yang kelima lada, hmm. yang keenam tembakau, yang ketujuh kenaf dan yang terakhir yang sedang kita fokus sekarang ialah biodiesel. Ini hmm. lapan yang utama. Ada lagi yang kecil, ini yang utamanya. Ya. erti inilah bidang tugasan yang perlu saya selia hmm. sebagai seorang menteri yang diberikan amanah menjaga hmm. Kementerian Perusahaan Peladangan dan Komoditi. Bila uh, sebegitu besar uh, cabaran yang apa uh, ni Datuk dan rakan-rakan di uh, Kementerian Perusahaan Peladangan dan uh, Komoditi terpaksa hadapi. Dan uh, apabila uh, Datuk Diberi ataupun dilantik sebagai menteri perusahaan peladangan dan komoditi apa sebenarnya visi Datuk apabila menerima tanggungjawab ini ya tentulah pertama kita letak kita mahu jalan terbaik yang paling baik yang kita boleh usahakan hmm. tetapi di peringkat kementerian kita sudah ada visi kita visi peringkat kementerian ialah untuk Malaysia menjadi peneraju pasaran global hmm bagi industri perladangan dan juga komoditi hmm. hmm. dengan cara kita membawanya dalam dalam bentuk yang mampan hmm. dalam bentuk yang tidak uh, yang mesra alam dalam bentuk yang tidak mencemar alam itu hmm. yang kita bawa sebagai visi kita hmm. dan untuk mencapai visi inilah misi yang kita letakkan ialah untuk kita menjadi uh, satu negara yang bergerak ke arah uh, pembangunan industri secara lestari hmm. itu yang kita harapkan menerusi hmm. daya saing global jadi kata kunci kita ialah pertama daya saing, hmm. yang kedua ialah uh, dari sudut lestari. Ini hmm. yang kita fokus insya-Allah. Memang kita yakin kita ya. boleh buat. Bila Datuk sebut tentang uh, daya saing, hmm. uh, kita tahu uh, lately -late lah kebelakangan ini hmm. uh, banyak tekanan sebenarnya yeah, ya yeah, uh, diberikan oleh apa ni negara-negara uh, luar terutamanya. Kita lihat uh, macam EU misalnya yeah, uh, mereka cuba hmm. memboikot apa ni uh, minyak sawit kita. Yeah, yeah. Uh, apakah semua ini uh, Datuk lihat sebagai yeah. satu cabaran Saya yang ia sebagai cabaran. Hmm. Itu yang saya katakan misi kita tadi untuk uh, daya saing global. Hmm. Global tentunya bukan hanya Malaysia melibatkan antarabangsa hmm. dan tentulah antara yang antarabangsanya ialah negara seperti Europe, negara Eropah hmm. ini suatu pasaran yang sangat besar sebenarnya tapi cabaran sangat besar hmm. itu kita di peringkat uh, sawit sebagai contoh kita berharap dengan satu kempen hmm. daripada EU untuk uh, downgrade hmm. uh, kita punya uh, minyak kelapa sawit sebagai hmm. satu saingan pada minyak yang lain minyak serai yang lain soya hmm. dan sebagainya hmm. maka di kala kita berhadapan dengan cabaran itu pertama kita balik fokus apa kekuatan yang kita ada hmm. kekuatan yang kita ada ialah bahawa industri uh, minyak kelapa sawit atau kelapa sawit ini bukan industri baru bagi negara kita Malaysia yang ber berusia hampir usia 100 tahun. Hmm. Usia yang panjang, hampir ya. 100 tahun. Ya. Itu usia kita. Ya. Dan kita mempunyai kekuatan dari sudut lembaga yang membina ataupun lembaga yang membuat kajian penyelidikan untuk membangunkan industri ini. Hmm. Menerusi lembaga minyak sawit Malaysia MPOB hmm. yang sentiasa kehadapan untuk mengemukakan pelbagai penyelidikan yang baru sebagai suatu benda yang boleh kita kemukakan kepada peringkat antarabangsa. Hmm. Termasuklah saya sebut dalam berapa siri pertemuan saya dengan media ya. termasuk juga dalam interview saya saya menyatakan bahawa hmm. minyak sawit kita adalah anugerah Allah Subhanahu Wa Taala untuk umat dalam negara yang yang namanya Malaysia. Mm. Kalau ia satu anugerah Allah Subhanahuwataala yang tinggal lagi bagaimana mm. kita mengemukakan kepada dunia bahawa ini adalah anugerah Allah, mm. bahawa minyak sawit kita minyak yang sangat baik untuk kesihatan, mm. yang sangat baik untuk dunia, yang akan kita usahakan secara mampan yang tidak yang musra alam mm. dan ia memberi kebaikan dunia. Itu yang kita kena bawa. Jadi bila kita berhadapan dengan cabaran kempen itu, maka bagi saya ia sebagai satu cabaran yang kita kena sahut dan kita kena ambil sikap berunding dengan mereka. Aha. Kalau mereka uh, kempen kita, kempen untuk downgrade kita, hmm. kita balas balik dengan kajian akademik kita. Mana perbincangan di peringkat akademik, peringkat universiti, peringkat hmm. apa nama seminar-seminar antarabangsa, itu sebagai cara kita berinteraksi secara akademik. Hmm. Supaya kita tidak ambil konsep uh, bertembung, konsep konfrontasi kita ambil hmm. konsep kita berbincang diplomasi mengemukakan pandangan kita itu satu hmm. dan masih yang sama kita juga tidak fokus pada mereka yang uh, cuba untuk downgrade kita tapi kita akan buka lagi ruang-ruang baru Berbincang dengan orang lain uh -huh. Dengan negara lain Dengan uh, kawasan lain pula Seperti Saya letakkan bahawa Kita akan luaskan lagi pasaran Sawit sebagai contoh lah, uh -huh. Kita luaskan pasaran kita Ke peringkat Timur Tengah Kita luaskan di peringkat uh, Afrika uh -huh. Ini kita akan perluaskan lagi uh -huh. Bagi saya cabaran EU satu cabaran Tetapi cabaran yang besar juga Ialah untuk membesarkan uh -huh. Memperluaskan saiz pasaran kita Baik, kita bercakap tentang uh, cabaran Tadi uh -huh. pun uh, Dato' sentuh tentang cabaran Di pasaran uh, global Hmm. Tetapi sekarang ini timbul pula satu lagi cabaran yang hmm. um, ialah meresahkan kita sebenarnya iaitu apabila negara kita dilanda oleh wabak yeah. COVID-19 ini. Yeah. Jadi COVID-19 ya. ini bukan hanya musibah untuk negara kita, musibah hmm. untuk dunia. Dunia. Tetapi sebagai seorang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kita melihat musibah di sebaliknya pasti ada kebaikan yang akan datang. Hmm. Kita yakin selepas berakhir COVID-19 hmm. akan berlaku suatu keadaan baru, fenomena ekonomi yang baru, hmm. fenomena sosial yang baik yang baru yang barangkali dia hmm. akan menjadikan kita lebih kuat, lebih gagah, lebih berdaya saing dan lebih maju ke hadapan dengan inovasi yang baru. Itu keyakinan saya. Tetapi tinggal lagi bagaimana kita berinteraksi dengan COVID-19 hmm. yang sedang melanda sekarang. Maka bagi pihak Kementerian Perusahaan Pelancongan dan Komoditi, hmm. mana datang uh, satu arahan PKP hmm. ya, uh, kawalan dari sudut pergerakan ya. maka yang pertama kita rundingkan ialah sejauh mana uh, perusahaan, peladangan dan komoditi perlu diberi pengecualian dan kelanggaran untuk mereka beroperasi. Mm -hmm. Kenapa? Kerana ia menyumbang kepada essential service. Yeah. Kepada perkhidmatan yang perlu. Contohnya kalau kita minyak sawit sebagai contoh. Itu adalah keperluan makanan kita. Mm. Minyak sawit untuk digunakan dalam masakan dan sebagainya. Itu keperluan manusia satu. Mm. Yang kedua getah sebagai contoh. Getah menyumbang kepada keperluan mm. sarung tangan getah perubatan yang mana ia diperlukan oleh doktor-doktor di bidang perubatan itu hmm. melibatkan nyawa manusia yeah. maka sawit melibatkan makan minum kemudian getah melibatkan nyawa manusia yang sakit dan sebagainya hmm. maka kita berunding dengan kerajaan untuk mendapat kelonggaran hmm. kemudian kita ada, ada juga kayu-kayan Hmm. yang mana mereka ada uh, kontrak ekspor di peringkat antarabangsa yang kalau tertangguh uh, kerja kita untuk membekalkan apa yang telah ditetapkan oleh kontrak, maka tentulah akan berlaku keadaan hmm. kesan pada ekonomi dan juga kesan perusahaan syarikat. -syarikat. Hmm. Kita berunding kerajaan pula untuk memperluaskan kelanggaran itu kepada bidang hmm. kayu kayan. Hmm. Jadi apa yang kita buat di peringkat uh, peladangan, uh, perusahaan peladangan dan komoditi ialah hmm. mendapatkan pengecualian untuk beroperasi hmm. bagi sektor sawit, sektor getah dan juga sektor kayu kaya, dan satu lagi di sektor hmm. uh, koko. Apakah pengecualian itu di di dibenarkan di atau tidak? Daripada diberikan. awal lagi bila hmm. kita berunding dan saya bawa paper dalam kabinet, hmm. maka kita dibenarkan untuk uh, buat operasi tapi dengan syarat-syaratnya. Ah. Sebab tu saya gunakan istilah kelonggaran. Hmm. Kelonggaran ni maknanya dia ada syarat-syarat dia. Kalau dalam kaedah Islam, hmm. dia kata at-turuq uh, qaddar al at atau qadar bi qadariha. Maknanya darurat ni bila dia berlaku dia ada qadar yang perlu kita lihat. Jadi bila kita beri kelanggaran, pertama sekali kita buat syarat. Hmm. Mesti minimakan dari sudut tenaga kerja. Hmm. Sehingga 50%. Itu yang pertama oh. sebab kalau kita buka 100% berarti hmm. uh, PKP yang kita rancang tidak akan berjalan dengan baik Betul. mesti ada kaedah kind of dia kita ambil 50% Itu satu hmm. yang kedua pula dari sudut SOP keselamatan dia hmm. mesti kita jaga supaya tidak berlaku perebakkan wabak uh, COVID-19 ini dalam kawasan ladang hmm. dan juga kawasan pengilangan hmm. jadi kita syarakkan antaranya di awal pagi dia ambil suhu uh, bagi memastikan bahawa pekerja-pekerja hmm. ini Uh, tidak demam dan sebagainya satu yang hmm. kedua Menggunakan kaedah penjarakan sosial Satu meter mm. Tapi di peringkat lain tidak ada masalah <tik> Kerana masing-masing yeah. Bila mereka menoreh getah ke mm. Mereka tuai sawit ada ke juga. Dah ada jarak yang sangat jauh mm. Tapi di peringkat pengilangan itu penting ha. Ada penjarakan sosial mm. Tapi memang kilang-kilang ini Memang telah mengamalkan mm. SOP Kesempatan ketat sebenarnya Maka mm. tidak ada masalah daripada kita mm. Kemudian juga kita gunakan hand sanitizer Untuk mencuci, mm. membersihkan tangan mm. Ini semua SOP-SOP yang kita pastikan ia berjalan. Sebab hmm. itulah saya sendiri sebagai menteri diberi tanggungjawab hmm. bila kita beri kelonggaran bersyarat tadi saya hmm. sendiri turun padang. Ah. Untuk melihat dari sudut uh, di lapangannya hmm. adakah benar berlaku apa yang kita harapkan hmm. maka saya turun contohnya saya turun di kawasan FELDA Belara hmm. di kawasan Parlimen saya sendiri untuk hmm. mengesahkan bahawa hmm. sememangnya di peringkat ladang sawit hmm. mereka ini mengikut SOP yang kita uh, arahkan. Hmm. Kemudian saya juga pergi ke satu lagi kilang proses sawit iaitu di Sungai Tong hmm. milik TDM hmm. juga saya dapatkan kepastian bahawa di peringkat proses sawit hmm. uh, selepas dituai dibawa ke kilang untuk diproses hmm. juga ikut SOP sebagai hmm. contoh uh, di TDM ini yang kita laksanakan di TDM hmm. uh, di, di Sungai Tong hmm. caranya ialah kita buat giliran bekerja hmm. kalau hari ini satu kelompok, hmm. besoknya kelompok lain pula. Uh, contoh di TDM, mereka ada 100 orang pekerja. Hmm. 30% mereka adalah yang berada di luar daripada kawasan penghilangan. Hmm. Yang ini tak dibenarkan bekerja, hmm. berehat kat rumah. Tapi Mereka diberikan gaji. Hmm. Tinggal lagi 70 orang yang ada rumah di kawasan ladang, mereka dibuat dua shift. Hmm. Satu hari Satu shift Satu hari lagi shift yang lain Maka mereka tidak akan bertembung hmm. 35 orang 35 orang 35 orang pun dibuat penjarakan sosial hmm. Diambil suhu Bukan hanya melibatkan mereka hmm. Suhu melibatkan mereka Dan ahli keluarga mereka Setiap hari hmm. Dan tak dibenarkan orang luar Masuk di kawasan ladang hmm. Maknanya Kalau itu yang mereka jaga hmm. Ladang mereka jaga Tak bagi orang masuk hmm. Kilang mereka jaga Tak bagi orang luar masuk Maka Tidak akan adalah ruang Untuk pesakit hmm. Yang positif COVID-19 Datang ke tempat uh, ladang atau di tempat kilang itu kita yeah. berjaya pastikan ia berlaku. Saya tertarik hati bila uh, Datuk uh, memberikan contoh-contoh apa hmm. tindakan yang telah diambil oleh pihak Datuk sendirilah hmm. dalam usaha untuk memenuhi uh, kehendak PKP tetapi uh, dari segi uh, production, datuk, dari segi pengeluarannya dari segi pendapatannya, apakah ya, ianya ya. terjejas atau tidak? Pertama sekali, bila kita isytiharkan PKP hmm. kita punya komitmen bagi kerajaan ialah memastikan bahawa keperluan tempatan itu dapat kita penuhi. pastikan dan kita penuhi hmm. sebab itulah kita katakan dengan 50% tenaga hmm. kerja tadi hmm. di peringkat ladang, di peringkat kilang itu telah cukup untuk menjamin keperluan di peringkat negara kita, di peringkat tempatan, bagi sawit hmm. tetapi bila melibatkan getah dia agak hmm. berbeza, hmm. getah ini mereka ini uh, di peringkat getah kita, uh, Malaysia merupakan negara hmm. yang pengeluar utama kepada sarung tangan, tangan getah, getah perubatan hmm. perubatan itu penting hmm. kita menyumbang kepada 65% daripada keperluan dunia hmm. kalau kita ambil contoh untuk tahun 2020 hmm. uh, dijangka keperluan Spanyol ada sebanyak 330 bilion unit. Hmm. Malaysia membekalkan 200 dijangka membekalkan 220 bilion unit. Hmm. Berarti 65% daripada keseluruhan ya. dengan nilai uh, nilainya ialah ada uh, 22 bilion. Hmm. Kalau kita gagal untuk membekalkan perkara ini dengan hanya 50% production sebagai contoh hmm. maka tentulah kesannya bersepadunya hmm. kerana uh, apa yang kita uh, apa yang kita perlu ialah hmm. kita boleh bekalkan sarung tanggata perubatan hmm. untuk keperluan hmm. manusia di peringkat perubatan melibatkan nyawa hmm. maka sebab itulah kita berunding kerajaan dan terkini hmm. kita telah berjaya mendapat kelulusan kerajaan untuk di peringkat getah mereka beroperasi 100%. Kalau begitulah uh -huh. situasi yang apa ni ya Dato uh, sebut. Uh -huh. Dari segi uh, harga getah itu sendiri price uh, apa namanya uh, iyalah banyak uh -huh. yang komplain kejatuhan harga getah yeah, di pasaran. Yeah. Bagus soalan antara ini. Bangsa. Jadi yeah. apakah itu membantu? Uh, Pertama saya mahu beri satu pendedahan kepada rakyat hmm. untuk faham bahawa harga getah bukan di bawah bidang kuasa kita menentukannya. Ah. Dia adalah pasaran global yang akan menentukan berapa nilai pada setiap hari. Hmm. Sebab itulah saya sendiri mengambil inisiatif. Setiap hari hmm. saya akan masukkan dalam Facebook saya hmm. apa harga terkini, harga purata untuk hari ini hmm. sama ada melibatkan getah atau melibatkan sawit. Hmm. Getah ini pertama bila kita uh, menjadi pengeluar utama kepada sarung tang getah hmm. uh, perubatan dunia ini, hmm. ia tidak menyumbang besar kepada Uh, penentuan harga getah hmm. Kerana keperluan untuk Mengeluarkan sarung tangan getah perubatan ini hmm. Hanya mengambil sekitar 10% sahaja daripada uh, Pembekalan getah dunia Berarti kita belum mampu untuk Menguasai pasaran dunia pada harganya hmm. Hanya dengan sarung tangan getah Perubatan tadi Belum hmm. cukup kuat tetapi okay. kalau kita pergi lebih jauh lagi pada masa akan datang hmm. kita kena tengok lagi apa di produk hiliran yang penting daripada hasil getah contohnya hmm. Hmm. melibatkan tayar tayar ini industri yang besar hmm. uh, kalau kita uh, getah kita ini menyumbang besar kepada keperluan tayar dunia hmm. maka tentulah hasilan getah kita boleh menyumbang tapi kita kena ingat hmm. oh, hari ini Malaysia berada pada kedudukan nombor tujuh Oh. Pada pengeluaran getah Betul. dunia Kita oh. nombor tujuh sekarang hmm. Kerana banyak faktor melibatkan uh, peladangan hmm. sendiri hmm. Yang semakin kecil orang yang mahu terlibat dengannya hmm. Dan juga pelbagai lagi faktor yang lain Ini kita kena tengok Sebab itu saya katakan bahawa Di peringkat dunia ada harga yang global Dan kita terikat dengan harga itu Cuma di peringkat kerajaan Apa yang kerajaan buat ialah Iaitu kita uh, wujudkan satu sistem dipanggil IPG insentif pengeluaran getah hmm. bertujuan untuk menstabilkan pendapatan pekebun kecil macam mana kalau harga getah berada di bawah harga RM2.50 itu hmm. harga getah skrap. Okay. Di bawah RM2.50 maka automatik akan diaktifkan IPG Ini hmm. apa nak, insentif pengoran getah hmm. tadi. Diaktifkan pada harga RM2.50. Contoh sekarang hmm. harga harga hari ini uh, RM1.55 hmm. okay. satu uh, satu kg. Hmm. Maka automatik harga yang ...patut diaktifkan ialah RM2.50. Macam mana? Mereka beli dengan harga... ...mereka jual dengan harga RM1.50... Hmm. ...di peringkat uh, ladang dengan peraih mereka. Hmm. Mereka boleh mohon dengan kerajaan... ...dengan sistem yang ada... ...untuk dibayar lagi baki bayaran. Ah, okay. Kalau RM1.50, hmm. maknanya kerajaan akan bayar... RM1 sebagai uh, sumbangan hmm. daripada kerajaanlah hmm. itu yang kita boleh buat sekarang cuma uh, yang sedang saya kaji uh, sebagai menteri yang baru ialah hmm. bagaimana cara untuk kita memastikan bahawa hmm. IPG ini dapat di Manfaatkan sepenuhnya oleh pekebun kecil kita hmm. Karena apa yang berlaku pada hari ini ialah uh, Klaim atau tuntutan bagi APG ini Hanya sekitar dalam 10 hingga 20% sahaja yang klaim hmm. Kerana orang-orang kampung ini Mereka kadang-kadang tidak tahu. ambil berat sangat tak cara berat. klaim Dan hmm. mungkin ada pelbagai faktor hmm. Menjadikan mereka tidak uh, berusaha semaksimanya hmm. Maka kerja saya ialah pastikan mereka dapat klaim semaksimal hmm. Dengan cara memudahkan kaedah APG LPG. Hmm. Maka saya buat arahan kepada para pegawai saya untuk mengkaji balik sistem hmm. aktifan IPG ini supaya sasaran untuk kita aktifkan semaksimal pada rumah kecil ini berjalan insyaAllah hmm. itu yang saya sedang buat tunggu masalah untuk kita bentangkan apa keadaan baru nanti insyaAllah hmm. hmm. Okay, cuba kita sentuh pula tentang apa ni minyak sawit kembali semula kepada ya, ya. apa yang Dato' sebut tadi lah saya tertarik hati sebenarnya tu uh, kenyataan yang dikeluarkan oleh ketua pengarah apa ni uh, lembaga minyak sawit Malaysia ya, ya. Dr. Ahmad Farves uh -huh. uh, Gulam Kadir yang berkata ya, ya. bahawa minyak sawit bukan sekadar boleh membersihkan tangan ya, ya. dan pakaian uh -huh. tetapi juga membunuh virus uh, ya, COVID-19 ya. sini. Ya, ini sebenarnya satu kenyataan menarik daripada hmm. uh, apa Dr. Ahmad Farves Ghulam ya. itu ketua pengarah bagi Lembaga Minyak Sawit Malaysia. Pertama, hmm. saya nak bagi satu ke rakyat Hmm. Apa dia fungsi Lembaga Minyak Sawit Malaysia? Hmm. Fungsinya ialah hmm. menentukan dasar dan juga strategi hmm. bagi kita membangunkan kelapa sawit Malaysia. Hmm. Tu kerja sangat besar. Ya. Dan untuk kerja inilah mereka membanyakkan penyelidikan hingga akhirnya mereka mampu untuk mengeluarkan pelbagai inovasi baru hmm. hingga boleh melahirkan pelbagai produk hiliran daripada hasilan minyak sawit tadi. Berarti hmm. minyak sawit bukan hanya untuk diambil minyaknya dibuat masak tidak, tapi ada produk hiliran yang lain. Hmm. Terutamanya melibatkan apa namanya kosmetik, melibatkan bahan-bahan uh, pencuci dan sebagainya. Hmm. Maka itu yang dibuat di peringkat MPOE. EMPUB hmm. di peringkat lembaga tadi. Hmm. Maka hasil kajian itulah antaranya menurut kajian yang dia oleh Dr. Ahmad Farwaz Golam, yeah. ketua pengarah lembaga Minyak Kesihatan Malaysia ini ialah ia juga boleh membantu untuk membunuh virus COVID-19. Hmm. Bunuh macam mana? Hmm. Kita hari ini kita basuh tangan menggunakan hand sanitizer. Hmm. Alat atau bahan pencuci hmm. yang berasaskan minyak sawit ini juga mampu untuk membunuh virus menggunakan pencuci tadi. Mm. Itu uh, yang terkini yang dilaporkan oleh mm. Dr. Makfarwas. Berarti inilah suatu benda baru mm. sebagai sumbangan daripada MPOB kepada rakyat Malaysia, bukan rakyat Malaysia, pada dunia, dunia. sebenarnya. Maka mm. di situlah kita lihat mm. kalau tadi kita bincang isu uh, apa namanya serangan atau lobby mm. di peringkat Eropah yeah. terhadap minyak sawit kita, mm. inilah peluang kita mengemukakan bahawa ini antara kelebihan. Mm. Dan saya suka menarik perhatian bahawa Duta Amerika Syarikat Aha. ke Malaysia dalam satu satu Twitter beliau hmm. menyebut tentang bahawa Malaysia Menjadi penyumbang besar kepada dunia Menerusi uh, getah sebagai contoh hmm. uh, Menerusi sarutan getah kita hmm. lah. Berarti kita boleh menyumbang untuk dunia sebenarnya ya. Bukan hanya menerusi getah Juga hmm. menerusi sawit Dan hmm. nah, kalau hari ini kita berhadapan dengan COVID-19 Kita menyatakan bahawa hmm. bahan pencuci yang berasaskan minyak sawit ini hmm. mampu untuk membantu rakyat berhadapan dengan virus Covid-19. Hmm. Tapi dengan hmm. apa yang uh, Datuk sebut uh, tadi sebelum hmm. kita berehat tu ya. Hmm. Uh, dengan alasan-alasan yang diberikan dengan fakta-fakta yang uh, Datuk sebut tadi. Apakah uh, Datuk uh, yakin bahawa pandangan uh, serong uh, ataupun langkah-langkah uh, serong yang cuba dilakukan oleh negara-negara uh, barat terutamanya lah terhadap apa ni hasil kelapa sawit kita, getah kita ya, dan ya. sebagainya Saya mungkin sangat yakin ya. kita boleh berhadapan dengan mereka. Hmm. Saya sangat yakin. Hmm. Pertama, saya berikan kepercayaan penuh kepada MPOB Lembaga Minyak Suik Malaysia hmm. satu badan yang membuat Kajian yang sangat terperinci hmm. Kalau kita lihat apa yang mereka buat Apa yang mereka hasilkan Sangat detail, sangat terperinci hmm. Maka kalau kita gabungkan lagi Apa yang mereka kaji hmm. Dengan kajian di peringkat yang lain hmm. Saya punya hal tujuh baru untuk kementerian ini Ialah hmm. bukan hanya kita berpada Dengan kajian di peringkat kita hmm. Tapi juga kerjasama dengan pihak universiti Dengan penyelidik luar hmm. Untuk kita bangunkan lagi hmm. uh, Minyak sawit kita dari sudut penyelidikannya Maka hmm. kita yakin dengan kajian yang berterusan secara akademiknya hmm. Dengan bantuan pakar-pakar uh, di universiti Dan juga mungkin pihak luar hmm. Yang sudah bekerjasama, bekerjasama dengan kita Saya yakin kita boleh menangani hmm. Segala uh, usaha kempen dan lobby ini Secara akademik hmm. Secara berunding dan secara harmoni insyaallah insya itu keyakinan saya. Menarik. Baik, kita akan uh, berehat dulu buat uh, seketika dan uh, kepada anda yang sedang uh, bersama kami ketika ini di uh, ruang bicara ini, uh, jangan ke mana, kembali semula sebentar saja lagi bersama kami uh, di uh, ruang bicara yang kami bawakan kepada anda di uh, Bernama TV. Kita berehat dulu buat seketika. Bagaimana mengurangkan risiko jangkitan COVID-19? Pakai penutup muka atau topeng apabila berada di kawasan tumpuan orang ramai. Kerap membasuh tangan dengan cara yang betul menggunakan air yang mengalir atau sanitizer selepas anda makan, batuk, bersin, menyentuh haiwan dan menggunakan tandas. Kuman mudah tersebar di permukaan seperti susur tangan eskalator, troli, tombol pintu, butang lift dan butang ATM. Elakkan berada di kawasan yang sesak dengan orang ramai seperti pasar malam, kompleks membeli belah dan jauhkan diri daripada orang yang tidak sihat seperti batuk dan selsema. Elakkan melawat ke hospital jika tiada keperluan. Makan di tempat yang terjamin kebersihannya. Utamakan kebersihan diri di rumah mahupun di tempat kerja. Maklumat lanjut, layari portal rasmi Kementerian Kesihatan Malaysia. Dia lebih pada Baiklah, terima kasih banyak-banyak kerana anda masih lagi bersama kami di ruang bicara ini. Kita masih lagi bercakap tentang COVID-19, implikasi dan tindakan untuk sektor Uh, peladangan dan komoditi dan uh, tentunya lah kita masih lagi bersama dengan tetamu yang cukup istimewa Yang Berhormat Datuk Dr Muhammad uh, Khairuddin Aman Razali iaitu uh, Menteri Perusahaan Peladangan dan Komoditi. Baik, uh, saya difahamkan kita ada pemanggil di talian sekarang ini Aizam dari Kuala Lumpur uh, sudah pun ada di talian kita sekarang ini. Assalamualaikum Zam. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Apa ya. khabar Tuan Sarkawi? Tuan Haji. Baik, alhamdulillah dan salam juga pada uh, Yang Berhormat uh, Menteri. Waalaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Khairuddin Ya. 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 Uh, eh, klik dengar. Boleh ya, Tuan. Ya, Tuan. dengar Silakan. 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 Ya. Baik, saya ada dua perkara. Pertama hmm. sekali, uh, saya mencadangkan uh, kepada Yang Berhormat Menteri supaya dapat uh, uh, Kementerian uh, Datuk berbincang uh, secara uh, bersama dengan Kementerian Sumber Manusia dan juga KDN berkaitan dengan uh, ke, apa nama ramainya uh, warga asing yang duduk dalam ladang supaya mereka dapat diberikan uh, apa nama ni uh, status visa yang uh, ataupun permit kerja yang sah uh, di seluruh Malaysia kerana kekangan ini menjadi bebanan kepada uh, pengusaha dan juga uh, organisasi yang terlibat dalam industri okay. supaya dengan adanya uh, duduk bersama dengan kementerian yang terkait tadi Benda ini dapat uh, dipermudah cara Dan dapat diselesaikan masalah uh, uh, Pendapatan asing okay, ya, ya. hmm, uh, Yang kedua Saya juga mencadangkan Kepada yang berhormat menteri Supaya uh, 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 dapat uh, Mempertimbangkan uh, uh, Dan uh, apa nama ini Membuatkan uh, se sebuah uh, Badan uh, Khas, jawatan kuasa khas Yang kita panggil majlis lah, eh, hmm. Yang kita boleh uh, dianggotai oleh pelbagai pihak dalam industri terkait supaya dapat membantu, memberi pandangan dan juga uh, apa juga uh, apa nama ni, hal-hal berkaitan dalam industri dapat didengar dan juga pandangan daripada pihak bawahan uh, dan juga uh, pihak kementerian mm -hmm. supaya boleh dibuat timbang yang sewajarnya okay. yeah. dan bukan hanya sekadar uh, apa nama ni ialah satu pihak saja. Hmm. Memang kita akui banyak uh, badan yang ada macam MPOB Dan kalau boleh semua ni kita kaitkan bersama badan-badan lain hmm. dalam industri ini hmm. termasuk juga uh, pengusaha dan juga apa uh, nama penoreh, uh, peladang dan juga ini ambil wakil-wakil mereka termasuk NGO juga. Okay. Yang terbaik okay. Supaya boleh memantapkan lagi uh, dari segi uh, pasaran, dari segi harga ataupun juga market Bagus. di peringkat uh, nasional dan juga global. Okay. Itu saja Tuan Haji Sarkawi. Ya. Mudah-mudahan dapat Yang Bapak Menteri uh, hmm. mendengar dan juga mempertimbangkan dua perkara ini insya-Allah. Ya, ya. Assalamualaikum. Waalaikumussalam. Terima kasih uh, banyak-banyak apa ni uh, Aizam. Jadi uh, jangan risaulah. Uh, saya percaya bahawa uh, Yang Berhormat uh, Datuk Muhammad uh, Dr Muhammad Khairuddin pastinya boleh menjawab apa yang ya, anda ya. bagikan terima kasih <laughs> atas uh, dua, dua pandangan dan saranan daripada hmm yang menelifon tadi. Hmm. Pertama sekali isu pekerja asing hmm. di Malaysia di bidang perladangan. Hmm. Suka saya maklumkan bahawa kita mempunyai 265397 orang hmm. warga asing atau pekerja asing yang terlibat dengan kerja-kerja di peringkat perladangan. Hmm. Satu angka yang sangat besar, besar. sebenarnya. Betul. kerana itulah kita bergerak ke hadapan. Apa dia? Iaitu kita perlu bergerak ke arah mekanisasi. Iaitu banyak menggunakan mesin pada masa akan datang. Hmm. Hmm. Dan kerajaan mengurusi kementerian saya telah menyediakan banyak geran-geran, uh, uh, inisiatif hmm. dan juga skim-skim yang membantu pekebun kecil dan juga di peringkat uh, syarikat peladangan untuk bergerak ke arah uh, hmm. menggunakan mesin. Ya. Ada banyak skim yang kita sediakan. Hmm. Tujuannya supaya untuk jangka masa panjang, kebergantungan kita kepada tenaga asing dapat kita kurangkan. Kenapa? Sebab bila kita guna tenaga asing, itu isu yang kita bincangkan tentang lobby <tuh> tadi. Hmm. Lobby di peringkat antarabangsa khususnya di peringkat Eropah mereka menggunakan suatu alasan iaitu kita menggunakan buruh paksa. Hmm. Apa makna buruh paksa bagi mereka? Maksud buruh paksa ialah di peringkat kita bila mana datang pe pekerja asing ke Malaysia. Mereka ini adalah orang yang ada kontrak. Mereka datang ke Malaysia, kontrak dengan secara kontrak dan biasanya pasport mereka ini dibiayai oleh syarikat uh, peladangan ini. Hmm. Bila mereka masuk ke Malaysia, hmm. mereka ada kontrak 2 tahun dan mereka berada di peringkat ladang kurang diberi mana untuk keluar, kerana kalau diberi mana untuk keluar, hmm. mereka lari meninggalkan ladang, walaupun pasport berada di tangan, hmm. uh, di tangan apa berada di peringkat majikan, mereka lari, maka mendatangkan kerugian kepada hmm. uh, kepada syarikat hmm. peladangan tadi. <tuh> Ini isu yang global sebenarnya. Hmm. Maka isunya bila mana mereka tak dibenarkan keluar, dikawal dan dijaga oleh uh, syarikat peladangan, maka dikatakan itu sebagai buruh paksa. paksa. Sedangkan itu satu sistem hmm. uh, pengurusan di peringkat kontrak. Okey, itu isu dia. Hmm. Maka kalau kita berhadapan isu ini, antaranya kita kena lobby pada mereka hmm. hakikat -hak sebenarnya yang berlaku dan kita gambarkan bagaimana kebajikan mereka ini dijaga, dijaga oleh para majikan hmm. Satu Yang kedua, jangka masa panjang hmm. Kita perlu kurangkan kebergantungan kepada boros-boros hmm. uh, umpama ini Itu dengan banyakkan uh, penggunaan mesin tadi Berarti memang kita berusaha ke arah itu Ada pun isu berkaitan visa hmm. Kalau yang dimaksudkan oleh saudara manggil tadi ialah mereka yang tak ada permit kerja hmm. itu kesalahan yeah. mana boleh satu syarikat peladangan mengambil satu orang yang menjadi buruh tanpa mendapat permit kerja yang sah hmm. tapi kalau isu ialah tamak tempoh kerja dan memerlukan penambahan lagi itu hmm. isu yang lainlah Maka bagi saya, saya peringatkan bahawa jangan ada di peringkat peladangan menggunakan buruh yang mereka tak ada permit kerja. Hmm. Kerana kita menyumbang kepada uh, perlakuan yang salah di peringkat negara kita sendiri. Hmm. Ada pun yang saya rasa perlu dijaga ialah maksimalkan kebajikan untuk buruh-buruh daripada warga asing kerana isu kebajikan adalah isu global, milik semua orang tak kira siapalah, selagi dia adalah pekerja kita Islam mengajar kita bahawa mereka macam saudara kita juga, mesti dijaga. maka apa yang saya akan lihat selepas ini ialah untuk pastikan bahawa semua di peringkat peladangan menjaga kebajikan yang semaksimalnya kepada buruh-buruh asing hmm. tadi. Okay, persoalan yang hmm. ataupun isu yang nak dapatkan pandangan Datuk juga lah, ini hmm. ikoran ini daripada kenyataannya dikeluarkan oleh apa ni yang amat berhormat Ketua Menteri Sabah baru-baru ini iaitu uh -huh. menghentikan operasi peladangan di Sabah disebabkan oleh COVID-19 ni. Yeah, yeah. Jadi apa tindakan ataupun respon daripada uh -huh. kementerian sendiri uh, dengan... Bila berlaku PKP ini uh. kemudian kita beri kelanggaran kepada syarikat peladangan sawit dan tentu uh. untuk buat operasi Kemudian berlaku di peringkat Sabah, iaitu arahan untuk ditutup hmm. uh, ladang hmm. dan juga kilang hmm. di tiga daerah. Hmm. Itu di Lahad Datu, ya. di Tawau dan juga di Kinabatangan. Hmm. Maka bila tidak dibenarkan beroperasi, maka uh, persatuan... ...yang melibatkan syarikat-syarikat uh, peradangan ini, MPOA... Hmm. ...mereka berunding dengan saya dan mengajak untuk kita bincang... Hmm. Uh, ...dengan kerajaan uh, Sabah. Maka saya uh, sebagai menteri, saya hantar surat... ...kepada uh, yang amat berhormat ketua menteri... Hmm. ...menceritakan harapan daripada daripada sektor peradangan ini... Hmm. ...dan juga kita bincang di peringkat kabinet isu ini... ...untuk memastikan bahawa bukan semua syarikat atau bukan semua ladang hmm. diarahkan tutup kerana puncunya ialah kerana ada dua kes yang positif covid yang datang dari kluster tabli mereka pulang ke sabah hmm. dan mereka bekerja di ladang mereka ini yang menjadi punca kepada COVID-19 Boleh tersebar Maka hmm. dengan sebab itu Yang amat berhormat Ketua Menteri Mengarahkan untuk ladang ditutup hmm. Cuma isu ini lah, Ditutup semua ladang Di kawasan sekitar Tiga, tiga oh, daerah okay. Kemudian terkini pula hmm. Arahan penutupan itu Melibatkan tiga lagi daerah oh. Menyebabkan semua daerah Yang tak dibenarkan Untuk beroperasi hmm. Semua ada ladang Ataupun kilang Ialah sebanyak enam daerah hmm. Kesannya ialah Ia melibatkan Jumlah yang besar Daripada Uh, daripada ladang hmm. iaitu melibatkan hampir 75% hmm. daripada keseluruhan peladangan di peringkat negeri Sabah hmm. dan memberi kesan kepada 100,000 orang pekerja hmm. di bidang peladangan dan di bidang uh, pengilangan uh, minyak. Hmm. Maka dengan sebab itulah saya uh, masih lagi uh, mengam mewakili Uh, sektor Peladangan masih hmm. lagi berunding dengan ketua menteri untuk mereka berikan kelonggaran. Hmm. Dan kita faham apa kekangan mereka. Tentulah kerana nak menghalang uh, penye uh, penyebaran, penyebaran. wabak Covid-19 itu kita hmm. faham hmm. apa hasrat mereka. Cuma hmm. di pihak kami kita menyatakan bahawa berdasarkan pengalaman kami di semenanjung hmm. tak ada satu kes pun positif Covid-19 daripada awal berlaku ke sini hmm. daripada awal berlaku PKP kenapa? kerana kita di peringkat ladang, di peringkat kilang mengamalkan satu SOP yang sangat ketat. Hmm. Yang sebutkan di awal ya, tadi. Ya. Jadi kita memberi keyakinan kepada kerajaan Sabah bahawa hmm. sekiranya diberi kelonggaran untuk beroperasi. Selain daripada ladang yang telah terbabit satu ladang yang positif tadi, hmm. kita memberi jaminan bahawa tidak akan berlaku perebakan. COVID-19 kawasan mereka bahkan hmm. sebenarnya bila kita benarkan buat operasi dia menguntungkan kerajaan Sabah macam hmm. mana kerana sebahagian daripada pekerja di peringkat ladang, hmm. termasuk di peringkat kilang adalah warga asing. Mereka tengah didor mereka. Jika kita biarkan mereka didor mereka dalam keadaan tidak ada kerja, hmm. maka macam-macam boleh berlaku. Kalau kita biarkan mereka bekerja ikut SOP kita, ada penjagaan sosial dan sebagainya, dia memberi suatu kerja pada mereka untuk bergerak dalam ruang lingkup ladang mereka saja, hmm. Ruang lingkup uh, kilang mereka saja hmm. Dia tidak akan beri kesan pada rakyat di luar sana. Itulah harapan saya. Hmm. Maka saya sendiri uh, di peringkat kementerian hmm. sedang menulis surat kedua untuk membuat rayuan kepada Ketua Menteri Sabah hmm. dan mungkin besok atau berlusa saya akan hantar surat tersebut hmm. bagi mewakili sektor peladangan. Baik, uh, cuba kita lihat kepada satu lagi uh, isu. Ini pun uh, menjadi apa uh, ni perbincangan sebenarnya. Hmm. Uh, kita tahu Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah pun mengumumkan uh, apa yang disebut sebagai pemberian pakej yeah. rangsangan ekonomi uh, prihatin rakyat ataupun uh, prihatin ekoran daripada apa ni, wabak COVID-19 ini mm -hmm. jadi tadi pun Datuk sebut tentang hampir sejuta apa yeah, ni, yeah. pekebun kecil getah mm -hmm. dan sawit yang terkesan akibat daripada COVID-19 ini jadi mm -hmm. apakah faedah yeah, yeah. yang akan mereka perlukan? baik, uh, pertama sekali suka juga saya bagi faham mm. kepada rakyat Malaysia mm. tentang fungsi kementerian fungsi kita ialah membangunkan industri mm -hmm. dasar dan mm. strategi pembangunan ya yeah adapun dari sudut kebajikan mereka yang terlibat itu di bawah kementerian lain. Oh. Uh, perkebun kecil mereka okay. benang juga di bawah disda antaranya kalau melibatkan uh, getah dan sebagainya. Mm. Dan mereka berada di bawah pengurusan kementerian lain mm. ataupun uh, jabatan lain lah, mm. di bawah uh, Jabatan Perdana Menteri. Mm. Tetapi uh, oleh kerana perkebun kecil ini menjadi sebagian customer kami. Mm. Jumlahnya 977,206 orang. Mm. Maka tentulah kita juga mengambil tanggungjawab untuk pastikan bahawa mereka mendapat yang terbaik Baik sepanjang tempoh PKP ini mm. iaitu antaranya sudah masuk dalam kategori B40 kata-kata mm. mereka ini yeah. B40 mm. berbeza dengan syarikat perdagangan yang besar mm. ini perkabungan kecil, mereka B40 maka B40 sudah masuk dalam senarai pemberian RM1,600 mm. RM1,600 yang dipanggil BSH, yeah. juga ada yang dapat RM1,000 kalau pendapatan RM4,000 ke atas mm. kalau yang bujang tu pendapatan RM2,800, kalau yang bujang pendapatan RM2,500, mm. berarti sudah masuk dalam kategori itu. Dalam musyarakat kabinet, uh, bila PM nak bentang, hmm. saya kata kepada PM uh, pekebun kecil masuk ke tidak? Dia kata, masuk semua. Oh. Tak ada seorang yang tinggal. Itu uh, tagline yang digunakan yeah. oleh PM. Tak ada seorang Long yang term. tertinggal. Yeah. Dan tentunya lah, mereka yang dibayang, yang berinteraksi dengan kementerian, hmm. 977 ribu orang tadi, hmm. yang tentulah rakyat atau keluarga mereka punya hampir 5 juta orang hmm. juga mendapat nikmat. Tapi dalam masa yang sama, hmm. sekiranya Uh, kelonggaran itu Uh, kekal sehinggalah berakhir COVID-19 atau berakhir 14 uh, April nanti hmm. PKP kita hmm. maka itu juga satu cara kita mengekalkan pendapatan mereka hmm. berarti uh, kelapa sawit dapat dituai di peringkat ladang hmm. getah dapat ditoreh di peringkat ladang itulah pendapatan mereka hmm. kalau mereka tidak boleh menoreh mereka tak boleh menuai maka tentulah besar lagi saiz yang perlu kita tanggung melibatkan kerugian material makan minum mereka hmm. jadi bagi saya, kalau ya. itu itu membantu kita, membantu negara untuk memastikan hmm. pekebun kecil tidak terlalu terkesan dengan COVID-19. Baik saya nak mengajak apa ni uh, Datuk pula uh, melihat uh -huh. jauh uh, ke hadapan uh, ya uh, yalah berlandaskan daripada apa yang uh, Datuk sebut sendiri kita uh, bercakap tentang uh, tadi pun Datuk ada sebut semetas lalu tentang memodenkan uh, yeah, yeah. sektor pertanian dan uh, sebagainya uh -huh. uh, tambah pula kita sedang apa ni uh, di uh, dalam ambang industri revolusi for, apa ni uh, 4.0 yeah, yeah. jadi apakah uh, sektor peladangan dan uh, komoditi ini mungkin juga akan apa ni bergerak ke arah itu dalam usaha untuk memodernkan industri apa ni peladangan dan juga komoditi itu secara keseluruhan. Ya, kalau kita lihat antara hal tuju kementerian ialah penggunaan sistem automatik. Hmm dan mekanisasi hmm. yang bagi mengurangkan kebertengahan pada pekerja tadi. Hmm. dan untuk itu kita lihat sebagai contoh di peringkat uh, mesin pemotong buah tandang sawit berkuasa elektrik atau hmm. uh, kita boleh cantas, hmm. itu satu hmm. kemudian kita ada teknik semurang biologi Menggunakan drone ah. Untuk kita mengatasi isu ulat bungkus pokok kelapa sawit oh. dua. Okay. Yang ketiga kita juga ada pengguna alat RRI meter kita panggil hmm. Tujuannya untuk menentukan kandungan getah hmm. Dan juga bahan bukan getah Menggunakan aplikasi spektroskopi NIR hmm. Berarti kita bergerak ke arah itu hmm. Dan juga kita ada penggunaan teknologi uh, Geographical Information System hmm. Atau GIS Dan juga remote sensing dalam aktiviti Penanaman kenaf kita dan juga saya. Berarti kita memang bergerak ke arah hmm. satu revolusi lah istilahnya, hmm. menggunakan uh, machine hmm. untuk kita bergerak ke arah pekebun yang smart, pekebun yang bijak. Hmm. Dan saya juga sedang berfikir bagaimana cara untuk kita melahirkan pekebun kecil hmm. yang akan datang. Bukan hanya pekebun kecil seperti mana yang hari ini menjadi menjadi bidang kerja. Orang-orang tua berumur hmm. 50 tahun ke atas hmm. Untuk makluman sebenarnya Daripada 977,206 ini hmm. Kebanyakan mereka adalah yang berumur 50 tahun ke atas hmm. Kenapa? Kerana anak-anak muda mereka bergerak ke arah sektor pekerjaan lain ya. Kita perlu fikir bagaimana kita nak melahirkan uh, graduan Yang bekerja di bidang peladangan Mencari yang bijak Hmm, hmm, hmm. yang kita boleh berikan pada mereka semangat hmm. bermula daripada alam universiti lagi. Kalau kita lihat di negara Eropah hmm. yang berladang sama ada yang menanam jagung, hmm. yang menanam gandum, hmm. yang menanam apa namanya bunga matahari dan sebagainya, hmm. mereka adalah peladang-peladang yang uh, bersifat moden. Mempunyai ladang yang besar hmm. tapi tenaga kerja yang sangat kecil menggunakan mesin yang begitu yang begitu banyak kenapa itu dipanggil smart bijak hmm. jadi saya ingin bergerak ke arah itu dan saya sedang berbincang dengan peringkat kementerian untuk melihat bagaimana kita membesarkan saiz pekerjaan ini hingga diminati oleh para graduan kita di universiti hmm. ini memerlukan penyelenggaraan panjang dengan peringkat universiti, hmm. saya akan bergerak ke arah itu. Untuk kita melahirkan mereka selepas keluar nanti hmm. bekerja dengan kita dengan cara yang bijak hmm. dan kita tentulah dapat melahirkan produktiviti yang lagi baik dalam hmm. masa panjang. Itu bagi saya future lah, masa hmm. depan bagi industri ini insyaAllah. Okey, masa depan juga untuk industri ini. Ada juga hmm. pandangan ada juga pendapat yang mengatakan bahawa sebelum ini dikatakan bahawa kementerian ini kurang sebenarnya dari segi promosi itu, terutamanya dalam menangkis apa ni serangan-serangan yang dibuat oleh negara-negara luar. Bagi saya, apa yang sudah ya. dibuat oleh pertaburan dahulu sudah baik. Hmm. Tinggal lagi kita menambah baik lagi. Hmm. Mereka telah buat apa yang mereka patut buat. Hmm. Dan saya ambil konsep ialah kita tidak mahu mula daripada kosong. Hmm. Kita mahu bergerak bertitik di mana mereka berhenti. Hmm. Di mana titik berhenti menteri yang lalu, hmm. di situ datang saya untuk menyambungnya. Saya tidak mahu mulakan yang baru. Ya. Sebagai contoh, hmm. kempen Sayangi Sawitku hmm. yang dimulakan oleh Uh, menteri yang lalu Saya hmm. akan teruskan ah. Kerana kalau kita pergi tukar nama hmm. Kita perlukan dana lagi hmm. Perlukan kempen yang baru lagi Pembeli-beli hmm. kosong tidak Itu hmm. bukan cara saya bekerja hmm. Cara saya kita minimalkan kos hmm. Apa yang baik pada pertuan lalu Kita teruskan hmm. Sambung pada titik di mana mereka berhenti Kita teruskan hmm. bekerja maka tentulah banyak benda yang kita boleh buat. Hmm. Kalau semua nak mula baru belaka, hmm. datang menteri baru, datang benda baru pula, hmm. buang yang lama, ke mana kita akan pergi? Hmm. Menteri mungkin 3 tahun, hmm. saya mungkin 3 tahun, <laughs> mungkin 2 tahun kita <laughs> tahu sekali kita yeah. kalau biasa 5 tahun bukan? Jadi berarti Kalau setiap datang Menteri baru hmm. Nak tukar nama Kemudian nak tukar Jenama hmm. Nak tukar logo Nak tukar kempen, Nak tukar Macam-macam benda Lagi saya Kita tidak akan ke mana Kita hmm. akan berada Pada titik kosong balik hmm. Jadi bagi saya Kita kena mulakan Keadaan begitu Bagi hmm. saya Saya minta bentang dulu Apa yang dia buat Kita hmm. sambung Kita hmm. tambah baik Kita perbaiki, Kita kurat, Kita tangani kelemahan Itu cara kita bekerja Saya suka uh, Apa uh -huh. ni Dalam program yang lalu pun Saya ada uh, Apa ni Tertamu yang datang untuk bercakap tentang uh, program ataupun projek biodiesel itu. Hmm. Uh, setakat ini, apa perkembangan yang okay, uh, boleh kita kongsi? Okey, cantik. Uh, biodiesel hmm. ini satu inovasi barulah bagi hmm. negara kita. Dan saya jadikan dia sebagai salah satu daripada keutamaan lah. saya sebut di nombor 8 tadi. Hmm. Uh, ini suatu uh, benda yang boleh kita banggakan. Hmm. Bagaimana kita kemukakan pada negara pada dunia hmm. menerusi uh, gabung caling antara uh, minyak sawit kita dengan minyak daripada sumber lautan kita itu akhirnya melahirkan satu minyak baru yang hmm. dipanggil biodiesel tadi hmm. kita sedang bergerak kepada B20 sekarang yeah. uh, kalau ikut perancangannya B20 ini bermula pada Februari yang lalu dan sekarang hmm. sedang bergerak hmm. cuma oleh kerana berlaku COVID-19 maka perancangannya agak terbantut sedikit ah, okay. dan semalam pun salah seorang daripada apa namanya Yate Bernas ini iaitu hmm. wakil daripada Petronas Datuk Syed Zainal datang bertemu dengan saya Bentangkan hmm. Apa perancangan yang sedang dibuat Dan apa yang kedepannya Bila mana kita berhadapan dengan Covid-19, akan hmm. berlaku Sedikit perubahan pada timeline hmm. Pada masa persiapan kerja kita. Hmm. Maka yang tu uh, saya telah bincang panjang dan saya akan minta lagi perbentangan daripada uh, syarikat yang lain, share dan sebagainya hmm. untuk kita lihat bagaimana kita nak pastikan bahawa sasaran kita untuk B20 mula bergerak sekarang di Langkawi kita mulakan, ya. dapat kita perluaskan hingga dapat kita buat di Sarawak hmm. dan akhir sekali kalau ikut perancangannya tahun 2025 di peringkat semenanjung pula. Hmm. Jadi usaha sedang berjalan, cuma COVID-19 menjadi sedikit untuk kita dan saya perlu tengok balik hmm. adjust balik apa yang patut kita buat bagi biodiesel ini hmm. tapi dia tetap suatu inovasi baru hmm. yang kita kemukakan pada dunia tapi dia telah pun dilancarkan ya, sebenarnya di langkawi. Respon ya. dapat responnya dapat ada, datuk. sangat baik. Hmm. Kerana apa namanya pertama virus ini mesra alam. Hmm betul. Mesra alam. Hmm. Dan kita antara kempen di peringkat antarabangsa Tarak kita ialah hmm. uh, minyak kita tidak mesra alam hmm. eh. Kita menyatakan tidak. Hmm. Kita bergerak ke arah mesra alam. Itu saya gunakan perkataan lest tadi tadi. Ya. Kita bersifat lestari, kita bersifat mampan. Hmm. Maka Benda ni By the way Kita kena perkasakan lagi di satu peringkat Menjadi alternatif Kepada hmm. uh, Minyak yang kita guna Pakai sekarang Untuk hmm. Dekat masa panjang lah kita harap Dengan kajian-kajian terkini Yang akan lahir lagi hmm. Makin mak mak memperkukuhkan lagi uh, Ruang baru di ini InsyaAllah hmm. Hmm. Baik Kita ada lebih kurang Tiga uh, Empat minit saja lagi Ya Tuan eh. yeah. Di penghujung sebenarnya hmm. lah. uh, Mungkin kita boleh kongsi Harapan Datuk Seruan Datuk Dan uh, kita tahu Bahawa Datuk Mempunyai tugas yang uh, Cukup uh, berat sebenarnya Untuk memperkasakan <tuk> uh, Satu uh, kementerian Iaitu Kementerian Perusahaan okay. uh, Peladangan dan hmm. Komoditi okay, mungkin, Kementerian ini ya. Cuba kita lihat Siapa yang terlibat Ya eh. hmm. Pertama, kementerian. Hmm. Perlibatan dengan pekebun ya. dan juga peladang. Hmm. Kemudian perlibatan dengan syarikat yang mengilang dan memasarkan. Hmm. Dan kilang dan pasar ini berhadapan dengan dunia pula. Ini adalah orang-orang yang di mana kita mesti terlibat. Hmm. Maka apa yang saya mahu laksanakan sebagai strategi ialah pertama kita di peringkat kementerian kita memperkasakan kementerian dari sudut dasar dan strategi pembangunan bagi inerasi ini. Mm -hmm. Itu nombor satu. Kerana tanpa dasar dan strategi di pembangunan dipertingkatkan, diperkasakan, kita tidak akan ke mana. Dunia sedang bergerak laju. Yeah kita berhadapan dengan saingan yang besar saya sebutkan tadi antara misi kita ialah daya saing global hmm. maka kita kena bergerak pantas untuk kita uh, selangkah ke hadapan berbanding dunia lain kerana memang sawit ini kita antara negara yang terbesar di samping Indonesia dan juga Thailand hmm. maka tentulah kita kena ke hadapan dalam perkara ini satu perkasakan dasar dan strategi pembangunan di peringkat kementerian mengusahai hmm. pelbagai lembaga yang kita ada yang kedua memperkasakan pekebun kecil hmm. saya di peringkat ladang yang besar, kita tahu mereka buat sistem, pekebun kecil kita perlu berikan perhatian, hingga mereka melihat bahawa industri ini satu industri yang mempunyai suatu masa depan yang sangat baik, hmm. besok pendapatan mereka yang tidak perlu hanya bergantung pada kerajaan untuk mengaktifkan IPG atau memerlukan gerah dan sebagainya, tapi mereka melihat ini future yang masa depan yang sangat besar hmm. itu kerja besar melibatkan eh, kementerian dengan customer kami di peringkat pengepuk kecil hmm. dan juga di peringkat ladang. Yang ketiga di peringkat pengilangan proses dan juga syarikat pemasaran hmm. kita perlu perkasakan modal kerja mereka, kalau sudah ada modal kerja mereka, dibesarkan lagi hmm. hingga mereka boleh bergerak begitu laju dan jauh untuk pergi ke pasaran antarabangsa hmm. kemudian di peringkat antarabangsa promosilah, hmm. kita uh, di bawah kementerian, kita ada sebagai contoh, kita ada magma, eh? apa nama satu majlis khusus untuk membincangkan promosi ekspor getah dunia berarti kita bincang peringkat dunia kita ada MPOC, apa namanya Malaysia Palm Oil Council yang juga bertugas untuk kita promo keluar di samping MPOB yang kita ada. Bererti pasaran luar kita kena tangani dengan pelbagai delegasi di peringkat internasional untuk kita berhubung dengan pelbagai negara yang ada merupsi bukan hanya kementerian kami juga dengan kerjasama kementerian luar negeri dan sebagainya dengan miti dan sebagainya ya. libat urus itu mesti melibatkan banyak kementerian untuk kita pastikan di peringkat antarabangsa hmm. kita berjaya bawa semua uh, peladangan dan komoditi kita ini ke peringkat antarabangsa baik terima kasih banyak-banyak uh, kepada Yang Berhormat uh, datuk Dr. Muhammad Khairuddin Aman Razali uh, Menteri Perusahaan Peladangan dan Komoditi kerana sudi uh, bersama kita ya. di uh, ruang bicara ini dan insyaallah saya seperti biasalah cukup selesa apabila dapat bersama dengan uh, Datuk dan uh, kita mengharapkan mungkin uh, di lain-lain masa masa yang terdekat ini kita duduk lagi Datuk ya, ya insya Allah. di uh, ruang bicara ini dan uh, daripada apa yang uh, Datuk uh, sebut memanglah uh, ianya kelihatan satu cita-cita uh, yang cukup besar sebenarnya satu cabaran yang cukup besar uh, boleh kita katakan satu semangat yang cukup, uh, cukup ambitious sebenarnya untuk mencapai apa yang ingin dicapai melalui uh, Kementerian Perusahaan Peladangan dan Komoditi tapi saya percaya dengan sokongan daripada semua pihak, apa yang diharapkan, apa yang dicita-citakan oleh Datuk Dr. Muhammad Khairuddin ini sudah pastilah ianya boleh dijadikan sebagai kenyataan. Jadi terima kasih kepada semua yang menonton kami di ruang bicara ini dan insyaAllah seperti apa yang kami janjikan selalu, ruang bicara akan terus berbicara bersama anda dari masa ke semasa. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Us together. Music gives us hope. We will see tomorrow together. You like can chamber play. At war with invisible forces. The situation we are now facing is unprecedented in history. So, my dear brothers and sisters, and the children of this beloved country, we are not perfect, but we are doing the best we can to pull through this crisis together as one nation. And God willing, we'll come out stronger when this crisis ends and the dust settles, inshallah. Obey the movement control order by staying at home and avoid going out unnecessarily. Wash your hands frequently using the right method. Always keep your living environment clean. If you have to go outside, please adhere to social distancing rule of at least 1 meter between yourself and others. Together we prevent COVID-19. bagi membantu perusahaan kecil dan sederhana termasuk usahawan mikro. Kerajaan dan Bank Negara Malaysia akan menyediakan dana tambahan berjumlah 4.5 bilion ringgit yang merangkumi lima inisiatif utama. Kadar faedah bagi keseluruhan dana ini akan dikurangkan daripada 3.75% kepada 3.5%. Menyediakan dana tambahan sebanyak 500 juta ringgit di bawah skim kredit mikro menerusi inisiatif-inisiatif di atas institusi kewangan akan terus memberikan sokongan padu kepada PKS yang berdaya maju dalam menghadapi cabaran ekonomi yang agak muram KWSP akan memperkenalkan program khidmat rundingan majikan pada 15 April 2020 merangkumi pilihan penangguhan bayaran penstrukturan dan penjadualan semula sumbangan majikan. Mengecualikan pembayaran levy tabung pembangunan sumber manusia HRBF untuk tempoh 6 bulan, bayaran ansuran cukai pendapatan pada semua PKS untuk tempoh 3 bulan. We are not perfect, but we are doing the best we can to pull through this crisis together as one nation. And God willing, will come out stronger when this crisis ends and the dust settles, inshallah. 星期四，欢迎收看马新社电视华语新闻，我是江伟婷，马上来关注今天的新闻焦点。我国新冠肺炎确诊病例冲破三千关口，今天再有两百零八人确诊，五人断魂。卫生总监说，国人回国后没有居家隔离，加剧了病毒传播的风险。 世卫组织预测，我国新冠肺炎确诊病例将在四月中达到高峰。目前的感染曲线趋向平缓，新增确诊病例维持三位数。新冠令会不会再延长？布城将在四月十号做决定。 新闻一开始，我们聚焦新冠疫情的进展。卫生部下午五点通报，截至中午十二点，我国在有两百零八人感染新冠肺炎，累计确诊病例达到了三千一百一十六宗，死亡案例也增加了五宗，至今共有五十人丧命。 由于疫情严峻，全球多个国家先后锁国封城，不少国人陆续返回国土。但卫生部调查发现，有不少通过检疫的人士并没有遵照指示居家隔离，这种情况无疑凸显出无症状感染者散播病毒的风险。 Rakyat asing kita, kita tak benarkan masuk dah. Jadi tindakan telah pun diambil. Tapi sekarang ni masalah warga negara kita, kita kena uh, uh, ambil tindakan. Tindakan yang lepas uh, fasa pertama ialah kita kuarantin di rumah. Dan kita dapati dalam lebih kurang 15 hingga 20 antara mereka ada kalanya tak kuarantin di rumah. Jadi dia masih keluar daripada rumah. Jadi mungkin tindakan kita ialah perketatkan iaitu kita pastikan mereka di kuarantin. 卫生总监拿都诺西山在例行汇报会上表示，新冠疫情一变再变，加上存在无症状感染者散播病毒的风险，民众必须严格遵守全国。